apa nih Mas? Sabar Fah, sabar. Sabar Fah, sabar. Ha, mari sedut caranya. Janganlah potong barisan, tak baik tau. Orang lain boleh je batuk, takkan awak tak boleh? ABC. Okey, hari ini kita akan belajar tajuk Al-Mawdu' Usrati. Okey, semua kelas membaca? Al-Mawdu' Usrati. Okey, kalimah yang pertama Abun. Abun. Kalimah yang kedua Ummun. Ummun. Kalimah yang ketiga Ahun. Ahun. Baik. Farisha, Ustaz nak cuba baca kalimah perkataan yang pertama. Ana aqulu arza ma'a Abun. Okey, ahsanti. Bagus, tepuk tangan. Baik, seterusnya Ustaz minta baca perkataan yang kedua. Akhir bangun baca. Oh, senang je ni Ustaz. Boleh baca punya. Ana. Oh. Walfa dan fasiru. Tumpuk-tumpuk. Tai unta. Sabar Fah, sabar, bawa bertenang. Sabar Fah, sabar. Ha, mari saya tunjuk caranya. Dah, dah. Aku tahu kunci. Bukan macam tu caranya Fah. Mari saya tunjuk caranya. Akashaf? Oh, Akashaf. Oh, ya. Yeah. Pergilah tandas basuh muka tu. Tak baik tau tidur dalam kelas. Lagi-lagi masa cikgu mengajar. Oh, okey. ABC. ABC, ABC. ABC tu apa? ABC ialah cara untuk menyelesaikan masalah dengan cara baik dan cerdik. Tak semua benda kita boleh menyelesaikan masalah dengan marah dan kekasaran. Jadilah ABC, anak baik lagi cerdik.
ABC.